Round 5. Fight. Round 1. Fight. Fight.
KO. Round 6. Fight. Round 7. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 5. Fight. KO. Round 6. Fight. KO.
Round 7. Fight. Round 8. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Round 5. Fight. KO. Round 6. Fight. スキボードやってんじゃねえぞ。
で終わりだ。Hell yeah! KO Round 7 Fight! Round 1 Fight! Round 2 Fight! KO Round 3 Fight! Round 4 Fight! これで終わりだ。Hell yeah! What the fuck? What? Great. Round 5. Fight. KO Round 6 Fight! Round 1 Fight! Hey!
Round two. Fight. Round six. Fight. Round one. Fight. Round four. Fight.
You win.